Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, banyak sekali requestan daripada teman-teman sekalian di Instagram ya dan juga ada di WhatsApp, yaitu 10 selebriti kurang tak sangka pun berasal dari Malaysia. Jadi banyak selebriti ya kan, ataupun artis-artis yang ada di luar negeri bisa jadi ya kan, yang kita kira itu mereka bukan dari Malaysia tapi sebenarnya dari Malaysia. Nah, di sini dari channel Faktau Channel guys, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Saya sudah penasaran nih guys, siapa saja sih 10 selebriti yang berasal daripada Malaysia dan kita nggak nyangka itu gitu. Langsung saja kita play videonya. Let's go. Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Okay, kita simak bersama guys. Ben Obama ada keluarga dari Malaysia? Kejap. Fakta bukan nak klaim sesuka hati tau. Tapi ada cerita di sebalik kisah ni. Fakta akan ceritakan nanti. Korang tahu tak, ramai selebriti luar negara sebenarnya berasal atau mempunyai kaitan dengan Malaysia yang kita tak perasan pun selama ini. Nak tahu siapa? Okay. Jom bersama Faktau, kita selum ke arkib dunia dan gunakan pencarian. 10 selebriti korang tak sangka pun berasal dari Malaysia. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Isaac Wu. Wopan Gangnam Style. Korang yang minat K-pop tu, mesti korang tahu sebelum ni pernah kecoh apabila terdapat selebriti dari Korea sebenarnya merupakan rakyat dari negara Thailand kan? Contohnya macam Lisa dari kumpulan Blackpink dan Likun dari kumpulan 2PM. Namun kalau korang nak tahu, sebenarnya terdapat juga selebriti K-pop berasal dari Malaysia tau. Isaac Wu atau nama penuhnya Isaac Wu Kai Meng merupakan seorang penyanyi dari Malaysia yang kini merupakan ahli kumpulan K-pop Korea Selatan yang Into It. Yang telah dinamakan semula sebagai Sky, penyanyi yang lahir di Kota Kinabalu Sabah ini pertama kali muncul dalam program TV pencarian bakat Korea Selatan iaitu Voice 24. 안녕하세요. 안녕하세요. 저는 말레이시아에서 온 23살 아이잭입니다. Di mana beliau akhirnya telah terpilih menjalani latihan untuk diserap sebagai artis K-pop, menjadikan beliau sebagai artis K-pop pertama Malaysia. Kalau korang nak tahu, beliau baru saja melancarkan single solo pertamanya yang berjudul Time Bomb pada tahun 2022. Kalau korang nak dengar artis K-pop nyanyi lagu Melayu, bolehlah dengar lagu ni. Ini masanya. This love is like a time bomb. Keren. Nigel Ng. Jadi memang tak payah cakap lah. Mesti ramai sangat yang dah kenalkan. Terkenal dengan watak personanya sebagai Uncle Roger. Hello niece and nephew, it's Uncle Roger. Nigel Ng merupakan seorang pelawak yang terkenal di United Kingdom, di mana beliau merupakan seorang warga negara Malaysia. What is Uncle Roger's nationality? Uncle Roger from Malaysia. Malah anak kelahiran Kuala Lumpur ini sangat sinonim dengan bahasa Manglish. What's she doing? What's she doing? Drain the... Oh my god! You killing me, woman! Hiya, drain the... Melalui watak komedinya, Uncle Roger. Berdasarkan watak Uncle Roger, mesti ramai di antara korang membayangkan Nigel Ng merupakan seorang bekas chef kan? Tapi korang salah. Sebenarnya beliau memulakan kerjaya sebagai seorang saintis data di United Kingdom sebelum membuat keputusan untuk menjadi pelawak sepenuh masa. Why do you guys make us do that? 8. Arif Rahman. Arif Rahman atau juga dikenali sebagai Arif Lee Ji Ting merupakan pelakon Hong Kong, penyanyi dan penulis lagu yang berasal dari Kanada. Tapi nama dia macam nama orang Malaysia kan? Ini kerana bapa Arif Rahman merupakan orang Malaysia yang berketurunan Arab Melayu Cina. Arif pernah membintangi banyak filem-filem terkenal dan salah satu daripadanya adalah filem Bruce Lee, My Brother, di mana beliau memegang watak sebagai Bruce Lee. Malah sebagai seorang penyanyi dan pelakon, beliau
telah memulai banyak adu gerak. Sungai dia. Oh. Wow, lihat dia. Seperti Hong Kong Film Award for Best New Performer dan Hong Kong Film Award for Best Original Song. Jojo. Wow. Sean Maloney. Sean Maloney atau nama penuhnya Sean Richard Maloney merupakan seorang bintang bola sepak terkenal Scotland yang kini bertanggungjawab sebagai pengurus bola sepak untuk pasukan Wigan Athletic. Apa yang menariknya, bekas pemain bola sepak dari negara British ini sebenarnya berasal dari Malaysia. Beliau dilahirkan dan dibesarkan di Biri, Sarawak, di mana beliau banyak menghabiskan masa kecilnya di Malaysia sehinggalah keluarganya kembali ke Britain ketika beliau berumur 5 tahun. Namun apa yang membanggakan, dalam satu temu bual pada tahun 2014, Sean mengatakan bahawa Malaysia sentiasa menjadi bahagian istimewa untuknya dan berhasrat untuk kembali semula ke Malaysia setelah berhenti bermain bola. 6. Jordan Rodriguez. Jordan Rodriguez merupakan seorang pelakon dan penari yang terkenal dari Australia. Beliau memulakan kariernya sebagai pelakon apabila memegang watak Simba. Dalam Australian Tour of the Lion King dan kemudian mula membintangi banyak filem dan siri televisyen terkenal seperti Hawaii Five-O dan The Four Star. Siapa sangka, walaupun dilahirkan di Australia, ibu bapa Rodriguez sebenarnya merupakan orang Malaysia. Malaysia merupakan antara negara yang paling sering dikunjunginya kerana beliau mempunyai ramai keluarga di sini. Dalam satu temubual bersama sebuah laman web pelancongan Australia, beliau memberitahu bahawa makanan di Malaysia merupakan makanan yang paling digemarinya dan tiada mana-mana makanan di dunia dapat menandinginya. Wow, keren sih asli. Zuleika Robinson. Zuleika Robinson merupakan seorang pelakon British yang berasal daripada England, di mana beliau pertama kali membuat kemunculan dalam siri yang sangat terkenal iaitu The X-Files. Terkenal dengan wataknya dalam filem Lost. Am I interrupting? Dan Once Upon a Time in Wonderland. Wow. Main filem gede-gede ini asli. Pelakon yang pernah tercalon dalam Golden Globes and Academy Award ini sebenarnya mempunyai kaitan dan pernah tinggal di Malaysia. Kalau korang nak tahu, ibu kepada Zuleika merupakan seorang warga negara Malaysia. Zuleika dilahirkan di London, namun beliau dan keluarganya telah berpindah ke Thailand, Singapura dan kemudian Malaysia. Okey. 4. James Wan. Jadi faktor yakin, mesti semua orang dah kenal kan? And action! Siapa je yang tak kenal dengan kehebatan James Wan sebagai pengarah filem yang sangat gempak, di mana beliau banyak terlibat dalam menghasilkan filem-filem yang sangat terkenal seperti Saw, Insidious, The Conjuring, Fear 7, Annabelle, Aquaman dan banyak lagi. Malah beliau juga sangat dikenali sebagai pencipta patung Billy Puppet dalam cerita Saw. Dan faktor juga yakin, mesti ramai di antara korang dah tahu yang James Wan ni sebenarnya merupakan orang Malaysia kan? Malah dalam satu rancangan buat bicara, Nasi Lemak Kopi O. Beliau pernah berluahkan betapa beliau sangat rindukan makanan di Malaysia, terutamanya laksa dan char kway teow. And I miss the food. Oh my goodness. What do you miss? I miss the food. I love my laksa and my char kway teow. I love those. Yes. Tiga. J-Manuel. Kalau korang jenis sukakan fashion, mesti korang kenal dengan J-Manuel ni kan? J-Manuel merupakan seorang pengacara TV, pengarah kreatif, makeup artist dan penulis novel yang berasal dari Kanada. Selain terkenal sebagai host dalam program Canada's Next Top Model. Beliau juga merupakan pengasas kepada produk J. Manuel Beauty. Kalau korang nak tahu, walaupun J lahir di Amerika Syarikat, namun bapa beliau sebenarnya merupakan warga negara Malaysia. Malah dalam satu temubual, ketika wartawan bertanya betapa beliau mempunyai kulit yang cantik, beliau dengan bangga mengatakan, "I don't wear fake tan. I'm half Cape Malaysian." Wow. Dua. Keren, Jesse. Barack Obama. Hah?
Mesti korang terkejut kan? Walaupun Barack Obama, iaitu bekas Presiden Amerika Syarikat, bukanlah selebriti, tetapi fakta masukkan juga. Sebab bagi fakta, fakta ni menarik. Pada tahun 2008, kecoh di media sosial apabila Barack Obama didakwa mempunyai kaitan dengan Malaysia, di mana abang iparnya merupakan orang Malaysia dan gambar ini merupakan gambar abang iparnya. Namun setelah fakta kaji, sebenarnya gambar ini bukanlah gambar abang ipar Barack Obama, tapi yang ini. Ha. Namun kalau nak kaitkan Barack Obama dengan Malaysia, sebenarnya agak jauh. Kakak tiri Barack Obama, iaitu Maya Sotero, telah berkahwin dengan Dr. Conrad Ng yang didakwa berasal dari Malaysia. Namun sebenarnya, Dr. Conrad Ng bukanlah lahir di Malaysia, tetapi lahir di Kanada. Namun ibu bapanya merupakan warga negara Malaysia, atau lebih tepat lagi, berasal di Sabah. Bolehlah kot, bobo bacang. Satu. Guys, Sebastian. Ya, yeah, korang tak salah dengar. The winner, Guy Sebastian. Lelaki yang pernah memenangi tempat pertama dalam Australian Idol pada tahun 2003 ini sebenarnya merupakan orang Malaysia. Guy Sebastian atau nama sebenarnya Guy Theodore Sebastian merupakan seorang penyanyi dan penulis lagu yang berasal dari Klang, Selangor. Namun dia dan keluarganya telah berpindah ke Australia, di mana di sanalah Guy mula berkecimpung dalam bidang muzik dan menempa nama. Malah lagu ciptaannya seperti Better Scar telah menduduki tempat kedua di Norway dan New Zealand. Dan Guy juga pernah dijemput sebagai juri dalam rancangan X Factor. Dalam satu temubual, Guy meluahkan betapa beliau rindukan Malaysia dan sama seperti selebriti lain. Great food. Amazing food. Makanan Malaysia merupakan perkara yang sangat digemari beliau, terutamanya nasi lemak. Nasi lemak is my favorite breakfast. It's incredible. Itu sajalah untuk video kali ini. Ada lagi tak selebriti yang kita tak sangka pun berasal atau ada kaitan dengan Malaysia? Boleh komen di bawah. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum semua. Bye. Okay guys, sudah selesai videonya dan itulah tadi guys. Gak nyangka banget gitu, banyak banget istilahnya artis-artis Malaysia yang istilahnya berasal dari Malaysia atau bisa dikatakan keturunan orang Malaysia gitu guys, yang memang mereka itu wow, jadi artis-artis ternama gitu guys ya, masuk kepada bintang film yang besar juga gitu kan, menjadi sutradara daripada film-film yang memang terkenal. Wow, baru tahu ini guys, kalau teman-teman gak request aku gak tahu gitu. Kok bisa gitu, masya Allah, prestasi anak bangsa ya kan, prestasi yang harus dibanggakan seperti itu, dan mereka juga bangga kepada Malaysia kan, seperti itu guys ya. Intinya adalah ketika kita sukses, ketika kita istilahnya bersinar di negara orang, maka jangan pernah melupakan negara sendiri guys, tetap berbangga diri karena dari situlah kita dilahirkan atau karena bapak ibu kita berasal dari situ, sehingga kita masuk ke dalam kategori masih dikatakan keturunan daripada negara kita ini sendiri guys, gitu kan. Allahu Akbar, keren banget guys ya. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe kepada Faktau Channel. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.